Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini, murid-murid akan belajar matematik bersama saya, Cikgu Siti Hazura binti Ibrahim. Kita akan belajar kemahiran isi padu dalam tajuk ruang bagi matematik tahun 4. Sebelum itu, jangan lupa sediakan pensel dan kertas untuk memudahkan murid-murid mengira bersama cikgu sebentar nanti. Bukan apa murid-murid, kita lihat, kita tahu. Kita baca, kita ingat. Tetapi jika kita tulis, kita lebih faham. Jom belajar bersama cikgu. Baiklah murid-murid, sebelum kita ke isi pelajaran seterusnya, mari kita terlebih dahulu mengenal konsep isi padu. Di sini terdapat sebuah kotak. Kotak ini akan cikgu penuhi dengan kubus-kubus kecil. Mari kita lihat kubus kecil yang akan dimuatkan ke dalam kotak tersebut. Kubus kecil ini bersisi panjang 1 unit, lebar 1 unit dan tinggi 1 unit. Oleh itu, isi padu kubus kecil ini bersamaan dengan panjang darab lebar darab tinggi yang juga bersamaan dengan 1 unit darab 1 unit darab 1 unit yang menghasilkan 1 unit padu. Sekarang murid-murid, mari kita sama-sama memasukkan kubus-kubus ini untuk memenuhi ruang kotak merah. Kita kira bersama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kotak ini masih belum dipenuhi. Oleh itu, kita teruskan lagi dengan kubus yang ke-13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Sekarang murid-murid, kotak ini telah dipenuhi oleh 24 kubus kecil yang bersamaan dengan 24 unit padu. Baiklah, di sini cikgu ingin menerangkan tipsnya. Isi padu ialah ruang yang dipenuhi. Sekali lagi, cikgu ulang, isi padu ialah ruang yang dipenuhi dan ianya akan dinyatakan dalam unit padu. Mari kita kukuhkan kefahaman murid-murid tentang isi padu. Murid-murid boleh rujuk buku teks Matematik Tahun 4 di muka surat 209. Dapat dilihat di sini terdapat sebuah kotak yang mengandungi beberapa kubus kecil. Sekarang, mari kita lihat berapakah kubus kecil yang berada di dalam ruang kotak ini. Ya, murid-murid, terdapat 6 buah kubus kecil di dalam kotak ini. Sekarang, kita kirakan panjangnya. Terdapat 6 unit dan lebarnya 1 unit. Seterusnya, tinggi 1 unit. Oleh itu, murid-murid, dapat dilihat di sini bahawa isi padu kotak adalah bersamaan dengan isi padu 6 buah kubus, iaitu 6 unit padu. Seterusnya, isi padu adalah boleh dikatakan sebagai panjang darab lebar darab tinggi, iaitu 6 unit darab 1 unit darab 1 unit bersamaan dengan
6 unit padu. Seterusnya, mari kita lihat pula buku teks matematik tahun 4 juga di muka surat 209. Di sini terdapat sebuah model kubus yang menggunakan 27 buah kubus. Dapat dilihat bahawa terdapat 3 unit panjang, 3 unit lebar dan 3 unit tinggi. Seterusnya, murid-murid, dapat dikatakan di sini bahawa isi padu model kubus bersamaan dengan isi padu 27 buah kubus yang bersamaan dengan 27 unit padu. Oleh itu, isi padu kubus dapat dikatakan dengan 3 unit darab 3 unit darab 3 unit yang bersamaan dengan 27 unit padu. Sekarang, cikgu perkenalkan rumus isi padu. Panjang, darab lebar, darab tinggi. Sekali lagi, cikgu ulang. Rumus isi padu adalah panjang, darab lebar, darab tinggi. Murid-murid sekalian, sekarang cikgu akan bantu kamu untuk mengenal pasti sisi panjang, lebar dan tinggi. Mari kita lihat panjang terlebih dahulu. Murid-murid, garisan yang melintang adalah panjang. Seterusnya, kita lihat lebar. Garisan yang sending adalah lebar. Ia juga boleh dilihat sebagai sending di arah ini. Seterusnya, mari kita melihat bagaimana untuk mengenal tinggi. Ya, murid-murid, seperti biasa, garisan menegak adalah tinggi. Ya, murid-murid, bagi mengukuhkan kefahaman kamu, mari kita uji minda. Murid-murid sekalian, mari kita lihat soalan 1. Hitung isi padu kubus A. Kita lihat rajah yang diberi terlebih dahulu. Di sini dapat dilihat bahawa sisi yang diberi pada rajah ini hanyalah 1, iaitu 5 cm. Mari kita mula menjawab soalan ini. Kita mulakan dengan mengenal pasti rumus terlebih dahulu. Murid-murid perlu mencari kata kunci kepada soalan ini. Ya, isi padu adalah kata kuncinya. Oleh itu, isi padu kubus A ditulis sebagai panjang, darab lebar, darab tinggi. Seterusnya, mari kita kenal pasti nilai. Sebelum itu, murid-murid, dapat dilihat di sini cikgu telah pun membulatkan perkataan kubus. Kubus adalah mewakili sisi yang sama. Oleh itu, kita haruslah menulis sisi-sisi yang tidak diberi. Sekarang, kita tulis panjang 5 cm dan lebar 5 cm. Dan tingginya yang telah diberi tadi adalah 5 cm. Seterusnya, mari kita masukkan nilai ke dalam rumus, iaitu 5 cm darab 5 cm darab 5 cm. Ya, murid-murid, sekarang kita sudah boleh selesaikannya. 5 cm darab 5 cm darab 5 cm bersamaan dengan 125 cm padu. Ya, murid-murid,
anda sudah berjaya mendapat satu markah di bahagian penulisan ayat matematik dan satu lagi markah untuk jawapan yang tepat. Murid-murid, sebentar tadi kita telah melihat soalan satu. Jom kita ke soalan kedua. Soalan dua, hitung isi padu kuboid M. Kita lihat gambar rajah yang diberi terlebih dahulu. Di sini dapat dilihat soalan telah diberi tiga sisi. Baiklah murid-murid, kita mulakan dengan mengenal pasti rumus. Seperti biasa, pastikan kamu mencari kata kunci untuk soalan ini. Kata kuncinya adalah isi padu. Maka, isi padu kuboid M adalah panjang, darab lebar, darab tinggi. Seterusnya, murid-murid, mari kita kenal pasti nilai. Ya, panjangnya 3 cm, lebar 2 cm dan tinggi 10 cm. Sekarang, kita masukkan nilai-nilai yang telah dikenal pasti ke dalam rumus. Kita mula menulis ayat matematik sebagai 3 cm darab 2 cm darab 10 cm. Sekarang, kita boleh selesaikan. Ya, murid-murid, 3 cm darab 2 cm darab 10 cm bersamaan dengan 60 cm padu. Sekarang, dapat dilihat bahawa murid-murid telah mendapat satu markah di bahagian penulisan ayat matematik dan satu lagi markah untuk jawapan yang tepat. Tahniah, murid-murid. Mari kita teruskan ke soalan ketiga. Soalan tiga. Hitung isi padu kuboid S. Seperti biasa, kita lihat dulu gambar rajah yang diberi. Didapati terdapat tiga sisi yang telah dinyatakan. Baiklah, seperti biasa, kita mulakan dengan mengenal pasti rumus yang terlibat. Murid-murid perlu mencari kata kunci kepada soalan ini. Kata kuncinya adalah isi padu. Oleh itu, isi padu kuboid S ditulis sebagai panjang, darab lebar, darab tinggi. Seterusnya, marilah kita mengenal pasti nilai-nilai yang akan dimasukkan ke dalam rumus. Panjang adalah 4 cm. Lebarnya pula 4 cm dan tingginya 2 cm. Seterusnya, mari kita masukkan nilai-nilai yang telah dikenal pasti ke dalam rumus dan ditulis dalam ayat matematik sebagai 4 cm, darab 4 cm, darab 2 cm. Sekarang, kita selesaikannya. 4 cm darab 4 cm darab 2 cm bersamaan dengan 32 cm padu. Ya, murid-murid, kini anda telah mendapat satu markah di penulisan ayat matematik dan satu lagi markah di jawapan yang tepat. Tahniah, murid-murid, anda telah berjaya menjawab ketiga-tiga soalan sebentar tadi. Murid-murid sekalian, sebelum berakhir, cikgu simpulkan di sini isi pelajaran yang telah kita belajar hari ini. Baiklah, murid-murid, rumus isi padu adalah panjang, darab lebar, darab tinggi atau boleh ditulis sebagai P darab L darab T. Murid-murid haruslah mengingat rumus ini. Sekali lagi cikgu ulang,
Rumus isi padu adalah panjang darab lebar darab tinggi dan boleh ditulis sebagai P darab L darab T. Baiklah murid-murid, di sini cikgu ingin kongsikan sedikit tips kepada anda semua, iaitu jika unit darab unit, maka jawapannya adalah unit padu. Jika sentimeter darab sentimeter, jawapannya mestilah sentimeter padu. Jika meter darab meter bersamaan dengan meter padu. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu semua dapat mengingat rumus-rumus dan tips yang telah diberikan. Akhir kata daripada cikgu, cikgu harapkan pada akhir pelajaran pada hari ini, murid-murid dapat menentukan isi padu kubus dan kuboid menggunakan kubus satu unit padu dan rumus. Sehingga bertemu lagi di siaran TV Pendidikan. Selamat belajar di rumah. Bye.